Kalau macam ni anak dia belum turun habis eh. Tapi banyak dah turun lah. Banyak yang dah turun. Ini kalau kita ambil induk ni, kalau kita goncang pun dah boleh dah. Lepas tu kita dah boleh asingkan lah. Tapi tak apalah, saya biar je lah. Kalau nak diikutkan, ini dah boleh asingkan lah. Dah boleh asingkan. Ibu dia ni dah boleh masuk dalam kolam lah.